Assalamualaikum dan hai semua. Welcome back to my YouTube channel. Okay, saya Siti. Dan kepada sesiapa yang baru menonton video ni, terima kasih saya ucapkan banyak. Okay, so dekat sini saya nak buat review untuk produk terbaru dari Ghost Paper. Okay, Debug Limited Halloween Edition Ghost Paper. Okay, dekat sini dia ada Ghost Paper Spicy Chicken Black Noodle dan juga Ghost Paper Cold Flavor Drink. Saya beli dekat 7E, harga RM8.90 sahaja. Rasanya harga dia okey lah. So dekat sini macam biasa Ghost Paper dia tulis 1 juta. Dia punya tahap kepedasan. Okey, dan dekat sini dia tulis warning consume at your own risk. Saya tak sabar nak rasa ni macam mana kehebatan Mami Debug ni. Sarah Maira, jom. Saya Tawa. Okay, sekarang saya bersama dengan Kaisara dan Humaira. Okay, say hi. Hi. Saya dah masak saya punya ghost paper. Okay. Ni. Jap. Ni ghost paper cola. Okay. Ice cream. Ice cream. Apa? Ice cream. Okay. Saya buka. Dah. Kejap, Mama. Buka. Saya buka. Okay, makan ice cream apa ni? Ice cream drumstick coklat. Okay, Sarah? Sama. Masih doang dulu, sayang. Yoma ni'ai Allahumma bariklah nanti Farozak tanah wakina adaban. Amin. Amin. Siapa kat sini, sayang? Mama kat tangan? Saya. Wadah. Memang kau alamak. Oh, ghost paper cola. Pedas. Pedas ke? Pedas. Pedas eh? Pedas. Ini pedas. Takutlah mama. Pedas ke? Takut ni. Bau ni pun sampai terbatuk. Abdul Hakim. Ya. Pedas. Macam mana pelik rasa pedas lah. Sekejap. Pedas. Nana makan mama. Kau makan. Nana rasa pedas ni. Pedas rasa dia. Bismillahirrahmanirrahim. Ni pedas aku nak makan ni. Mama risau je. Pedas. Macam biasa. Pedas. Mama. Ayo makan. Makan. Mau tengok pedas ni? Air dia, bila telan tadi rasa macam air Coca-Cola. Biasa. Masuk kat tekak dia jadi pedas. Macam mana tah? Tadi pedas Sarah minum tadi? Pedas kan? Pedas. Tak kena. Makan ghost paper, ni tak boleh lambat-lambat. Nanti apa? Berdenyut cepat. Oh.
Mac satu je. Nikmat pedas. Marah? Nak mulut saya? Tak. Saya nak acum. Ah, pedas, pedas. Dia letak lada ke? Dia makan ghost paper. Ni dia makan ghost paper. Lepas makan ghost paper, minum air ni. Tekak dia sejuk kejap. Lepas tekak sejuk kejap. Ada rasa panas ke tak? Kejap. Ada ni ada. Ada pedas. Pedas. Rasa pedas. Pedas. Oh no. Oh, rasa salah telan pula. Oh, tak ada habis. Itu tadi video makan Maggi, Maggi lah. Makan Mami Ghost Paper sama dengan Cola Ghost Paper. Memang terbaik, pedas. Memang pedas. Terbaik, ni pedas. Nusuk, ni tadi tersalah telan ni. Tercucuk sampai ke telinga. Ya Allah, ni aku tadi dah reda kejap. Minum sejuk, reda kejap. Lepas tu, tersalah telan tadi. Dia, apa? Sakit tekak. Oh no. Okay, sekiranya kalau korang berminat dengan video ni, jangan lupa like, comment, share dan subscribe channel ni dan tekan lonceng untuk sebarang notifikasi daripada channel ni, okay? Dan jangan lupa follow every page dan Instagram saya. Okay, saya rasa setakat tu saja. Ada apa-apa nak cakap tak, Mahira? Tak ada? Tak. Assalamualaikum. Bye. Bye. Tengoklah Mahira, tengok sini. Bye. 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 Baik.